Thank you.
Amen. What the Bible saying? Oh!
Can do you.
Diketuai oleh Fidau bin Fairul yang merupakan kontrol konfiden perbaikan kejohanan balapan dan padas saja kali ke-22 sesi 2024-2025. Beliau juga terlibat dalam sesi pemilihan Ekrim Sukan Sepak Takro MSSM 2024 yang akan diadakan di Pulau Pinang September nanti. Busur telepon diserahkan kepada Encik Muhammad Nalim bin Said. Iya. Dan kita menunggu dengan penuh debaran. Kalau belon tak pecah, kita tak boleh mula. Oh, rumah kini tak ada handle ke? Ini tak ada. Jadi, sekali dia. Oh, merah dia ambil air putih. Wah, kita yang berdebar ni. Kalau belon tak pecah, tak mula ni. Oh, dia nak memandang. Ia bagi mata dari secara rasminya berlangga menjomong balap-balap pada SK Taman Tasik Jaya kali ke-22 2024-2025 telefon dibuka. Berikan tepukan kemuruh kepada semua yang terlibat pada hari ini. Tepukan kemuruh. Majlis merasakan setinggi-tinggi penghargaan dan ucapan terima kasih kepada tuan yang Pusuhan SK Taman Tasik Jaya yang dihormati Tuan Haryanti Binti Murin selaku pegawai masa sekolah Sopil Muhammad Uzzan bin Hassan selaku pegawai perhubungan sekolah, guru-guru, para AJK PIBG, para UWAPA dan guru-guru sekalian. Terlebih dahulu saya memanjatkan kesyukuran kepada Ilahi Ahmad Islam limpah kurnianya dapat kita bersama-sama meraihkan kejohanan balapan dan padang SK Taman Tasik Jaya kali ke-22 tahun 2024. Kami akan ucapkan kepada barisan guru-guru dan juga barisan PIBG SK Taman Tasik Jaya kerana berpukul lumbur merealisasikan kejohanan pada hari ini. Hari ini sekalian, terima kasih diucapkan kepada Yeah!
TKI. Tempat ketiga bersama, dipersilakan Rumah Kuning dan Rumah Biru. I love you. Achcha ponnagai aithinu ponnagai kai kottayil naan pirtha kaiyodu marithukondem. Kita masih lagi. Achcha ponnagai Nai Johan. Okey, kita masih lagi dalam kedudukan tiga bersama, iaitu kumpulan kuning dan biru.